Pelaksanaan solat Jumaat masih dikekalkan satu sesi sahaja. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri bagaimanapun memberitahu keputusan tersebut hanya melibatkan wilayah persekutuan. Bagi kawasan lain, ia tertakluk kepada bidang kuasa Majlis Agama Islam negeri masing-masing. Melihat satu sesi sahaja kerana itu lebih bertepatan dengan roh mazhab Syafi'i kita, di samping memikirkan suasana-suasana yang lain. Sebab itu kita benarkan sembahyang Jumaat dalam masjid, ruang tepi masjid dan kawasan-kawasan yang sesuai dengan SOP penjarakan sosial. Jadi isu solat Jumaat dua sesi setakat ini secara masyhurnya dan secara resminya, kalau di wilayah kita tidak praktiskan dan kita tetap dengan satu sesi sahaja. Jelasnya, tindakan tersebut selaras keputusan jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam baru-baru ini. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program infak daging anjuran Pusat Pungutan Zakat PPZ Mawib di PPR Kerinci, Kuala Lumpur. Tambahnya, bagi jemaah yang ingin menunaikan solat Jumaat, mereka boleh melaksanakannya di surau terpilih. Manakala surau yang mahu mengadakan solat Jumaat perlu merujuk dan memohon kepada Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi serta Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan.